Ayah nak lagi. Jadi jadi. Nak susu. Come on. Sikit je gitu eh nangis. Oh, sangat. Nak nangis, nak ngantuk, nak apa ni? Yang tadi dia buka mata besar-besar tu. Eh. Lawannya muka. Awan muka ni. Awannya muka ni. Tak ada kena tidur lagi eh. Bukannya nanti tidur lagi eh. Hehehe.